Habis full set je, lawa kan. Ya. Yeah. Performance dia lawa. Double down guys, double down. Serius. Tak boleh pula. Seriously. Tak boleh tu, double down aku dah klik lah. Ya, kau dah hati tadi, kau dah double lah. Tapi tak double kan ni. Tak double tu, tak naik kopi. Dia patut ni lah. By horn and hoof. Okay, top. For the A4 to top. Si bangang ni attack aku ke tau tak? Ambil. Video tu duit lagi banyak ni. Dia ada ini. Apa jam lagi nak renew? Kedai. Aduh. Sini, ambil kan? Panggil lah, panggil lah. Mari sini, panggil. Panggil lah. Mampu, pandai pun. Aduh, macam siot lah. Sial lah. Kau, dia ada ni lah? Aku tak ni. Kau boleh? Rampai sini ada. Rampai sini ada. Kan, kena ulti. Aku tak ulti. Aku rasa Abad sadio tu. Abad sadio tu. Dia serap tu. Tapi aku rasa dia serap tu dah mati lah. Tak pakai lagi Abad tu. Aku rasa dah 10 second lagi lah. Aku ada ni lagi. Magic stick. Dia jelah lagi 1 second. Ya tu lagi 1 second dia datang. Dia datang ke sini tau. Depan Syamil tu. Freeze lah tight tu. I think I can kill there. Disruptor. Boleh kill. Ini babi tu. I need just one hit. Kalau Syami dapat stun boleh akil. Kalau Syami tak dapat stun tak juga, ada frostbite tu. Let's go! Let's go! Fokus. Haa, I say ni bro. Oh, tak ada. Tak ada rambas je. Sakit, oh. Freeze. Oh, sempat lagi bagi ya. Oh, nice. He's stun situ. Babi asyap. Ada apa? Gagal tu. Aku mati. Oh, dia nak ulti aku. Ha, apa mau macam? Apa mau bikin? Allah, dua kali. No, dia tak ada ulti. Dia tak ada ulti. Tak ada. Sudah lah. Tak payah kejar aku dah ambil ulti. Buat apa lah aku ambil WK, Razik. Stun. Oh, nice. Mana nak pergi? Aku dah tolak kaju tu. Aku dah tolak kamar dia. Dia cuma buka mercy tu. Merciless. Babi. Ya! Ya Allah! Adi! Boleh. Aduh, benda lah double siut ni. Oh, dia nak stun aku. Aku kena net. Dua belakang depan lah. Aduh. Like bye. Dia blok aku. Nice. Aduh, ni. Bapak aku nak blok naga. Yang ambil atas. Makhluk lain datang. Boleh tengok. Tapi tak ada smoke ke berapa obvious ni? Syah. Dia pun tak ada blink doh. Aktifal!
Aldi! Berlagu dalam tepi mana dia. Aku betul masuk. Boleh. Alah! Mal! Patutnya kau ikut saya cari tu. Go. Rampage. Sini ni. Tak. Tak boleh tarik. Tak sampai. Boleh Rizik. Tak. Rampage Rizik. Dah lambat Ted. Alamak. Oh ya, yeah. Rampage mana biasa dapat. Imbak tadi cao Lucian. Tuh. Ke mana tu? Nice. Oh, boleh tu. Asal kau lari. Apa dia kena mati kan? Physical ni. Dengan nama tu semua speed. Semua terus sial. Aduh. Razik ni TP. Sial lah. Belah bodoh si. Apakah ada? Aduh, berlambak. Ni naga. Dia tak ada buyback, tak ada buyback. Oh, nice. Oh, yeah. Oh, kau kejar yang jauh eh. Ayo, Mama Rajim, ayo. Ni. Pakai lah, kau tak boleh pakai. Oh, the hell. Dia meletak. Habis kayu saya support. Body fight kerja. The enemies Yeah, oh yeah. Alah, aku nak hit creep. Ni. Creep distant. Oh, nice. Fish it on, okay, nice. Dia tak ada bling. Main dengan dia. Alah, Razik. Alah. Ni hero attack yang salah aku. Tu buat apa sih Allah? Ya Allah, Nasib. Muhammad Hadi. Allah, apa yang kamu bulatan itu? Syamil pun jahat, Syamil. Ha? Mandi. Luti lah aku ada. Uy. Ya Allah. Tanah ikut sial. Muhammad Iqbal. Panah perginya Eko. Rabash. Abas dah pakai dah dulu. Awal dong kan. Uy. Mau lari. Dah mega bagi ya. Mana mau lari? Ya Allah, sakitnya. Aku tak boleh lari. Oh, defend lagi. Apa tadi? Betul kan Rampage? Rampage saja Div. Bagi Div. Ultra pula. Rampage. Oh. Lagak dia. Dia tak balik ke sini Alul. Dah dia dah habis. Dia bocor sial. Oh. Cuba berjuang.
Oh. Oh nee. Why gel? Ah! I think that was no good. Best with the game. Ui. What the? Freak. I'm DLC. Mati. Okay, let's go, let's go. Yeah. Ah. Nyanyikan lagu ini. Mulai juga. Dancing, dancing. How do I die? I'm attacking your tower, bro. Oh, kongnya Anton tu semua ikut kongnya ada spin, is it? Laju sikit. Bypass. What just happened?